Hi Afida, I from Seremban and then from BOD department. My name Suhada. I'm from Kajang branch. Hi, I'm Nur Huda. I'm from Seremban branch. Macam mana boleh masuk kat sini kan? Ni sebab ni. Yang tarik I masuk OCBC, dia lah. We are three sisters. Since I dah promote to assistant manager, so bank dia ada satu macam dipanggil flex tau. Flex tu maksudnya contoh bagi dalam RM7,000 pergi servis kereta, so I claim lah pakai flex tu. So dalam satu tahun tu kita boleh guna apa-apa kita nak beli, kita boleh beli. And then bila I cuba, bila I tengok benefit tu, dia kata untuk anak 10,000 ke lebih kurang macam tu kan. And then suddenly anak I yang second child ada eczema tu, so I dah penat dah bawa I punya anak pergi klinik, tapi memang akan pakai lebih. So sekarang anak I kulit dia dah okey daripada yang sebelum I bawa dia pergi pakar. I kena guna I punya cash sendiri and then I akan guna Flex punya apps dalam handphone. So I akan claim. Ha, memang senang. Snap gambar, bill semua. Tunggulah. Dalam 3 hari. Hari nanti terus masuk account. Dia apps tu panggil HIP. Senang I kata. Bila free boleh masuk HIP, lepas tu buat training lah dalam tu. Training pun salah satu, cuti pun senang. Just guna je handphone. You boleh tengok share sekali dalam tu. I, after 10 years, I dipanggil untuk join annual dinner untuk Long Service Award. So, masa tu I dapat 10 sen gold coin. Masa tu yang buat kita rasa semangat tau. So, lepas 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, panggil lagi usia-usia yang muka ni lagi. Tapi betul, dalam 20 tahun tu bila kita pergi Long Service Award, kita akan jumpa kawan-kawan kita tau. So kita happy sangat. Tengok, I still lagi simpan I punya kad yang paling lama. Masa ni tahun 1999 lah, 1 Julai 1999 I simpan. And then dia ada bagi 5 days vacation days untuk yang dapat itu Long Service Award. Betul. Sebab yang untuk yang Long Service Award ni, dia ada bagi either you boleh pilih cash ataupun gold. So depends lah, macam I consider beli gold lah. Perempuan kan? Betul. Tu yang best. I rasa bersyukur sebab I boleh provide I punya small family. Selama ni pun I besarkan anak-anak I daripada duit gaji OCBC. Memang nak berterima kasih lah dengan OCBC sebab masa masuk kerja memang tak ada apa-apa kan, memang zero. Daripada tak ada kereta, ada kereta. So dah boleh beli rumah sendiri. Memang banyak dah lah. Dua kereta eh? Dah ada dua kereta. Dah dua kereta. Seorang. Dah dua kereta lah. Memang sangat-sangat thank you dekat OCBC Bank lah. Then I akan ikut follow yang now and beyond for OCBC.